Hai semua, hari ini kita nak belajar tentang kata ganti nama diri istana. Saya gunakan istilah istana kerana kata ganti nama diri ini yang saya akan terangkan biasanya digunakan pada zaman dahulu untuk berkomunikasi antara satu sama lain. Enam kata ganti nama diri yang biasa digunakan pada zaman dahulu ialah hamba, beta, patik, tuan hamba, tuanku dan baginda. Jom kita lihat dan dengar bagaimana perkataan ini boleh digunakan bagi berkomunikasi antara satu sama lain. Tiga watak yang saya perkenalkan ialah Sultan Mahmud, Han Jebat dan Tun Perak. Watak ini saya pilih secara rawak. Baik, apabila Sultan Mahmud hendak bercakap dengan rakyat jelata, dalam hal ini rakyat jelata ialah Han Jebat dan Tun Perak, maka Sultan Mahmud akan bahasakan diri dia sebagai beta. Sebaliknya pula, apabila Han Jebat ataupun Tun Perak hendak bercakap secara terus dengan Sultan Mahmud, mereka akan bahasakan Sultan Mahmud sebagai tuanku. Istilah baginda pula digunakan apabila rakyat jelata bercakap sesama sendiri tentang sultan mereka ataupun sultan lainlah. Dalam hal ini, jika Han Jebat bercerita pada Tun Perak tentang Sultan Mahmud, maka dia akan rujukkan Sultan Mahmud sebagai baginda. Dan biasanya istilah ini digunakan dalam situasi di mana Sultan Mahmud tidak ada dalam situasi tersebut. Hanya diceritakan sahaja. Baik, istilah patik pula digunakan apabila rakyat jelata bercakap dengan sultan. Mereka akan gunakan istilah patik untuk menggambarkan diri mereka sendiri. Contoh, kalau zaman sekarang, patik ni gantinya perkataan saya apabila bercakap dengan sultan. Baik, tuan hamba dan hamba pula digunakan apabila melibatkan perbualan antara rakyat jelata. Tuan hamba kalau zaman sekarang bermaksud kamu. Manakala hamba, saya. Contoh, Han Jebat bercakap dengan Tok Berat, dia nak bahasakan diri dia, dia akan gunakan istilah hamba. Manakala apabila dia nak sebut kamu kepada Tun Perak ataupun nak merujuk kepada Tun Perak, dia akan menggunakan istilah tuan hamba. Demikian tadi ulasan ataupun penerangan tentang penggunaan istilah kata ganti nama diri istana yang digunakan pada zaman dahulu.